Are you ready, guys? Ready! Berangkat! Bismillahirrahmanirrahim. Berbagai aturan yang nanti ajarkan. Beribu dan belajar bersama Nusa. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nusa, setiap Jumaat hingga Ahad, 7.30 malam di Astro Ceria dan On Demand. Jom merentas masa dan teroka aktiviti baru. Sekarang ni dah masa untuk kita bangkit. Awak nampak bersemangat betul lah. Baru. Tada! Tunjukkan kreativiti masing-masing. Semua pun suka macam ni, guys. Sushi Ceria, setiap hari 2 hingga 3 petang di Astro Ceria dan On Demand. Baiklah, mari kita lihat macam mana dengan lukisan awak, Ketoko.